Jangan duk kata Allah ada tangan. Tangan Allah tak seperti tangan manusia. Tangan tu ada lah. Allah ada mata, tapi mata Allah tak seperti mata manusia. Allah mendengar dengan telinga. Telinga Allah tidak seperti telinga manusia. Tak ada orang mengajak betul. Mohon maaf tak ada orang mengajak betul. Tak ada orang mengajak betul. Mohon maaf Mohon maaf Tangan Allah. Telah menceritakan kepada kami Al-Qasim bin Muhammad. Katanya, aku telah mendengar Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Inna Allah yaqbalu sadaqah wa ya'khudhuha bi yaminihi fayurabbiha li ahadikum kama yurabbi ahadukum muhrahu hatta innal luqmata latasiru mithla Uhud. Sesungguhnya Allah menerima sedekah dan meletakkannya di tangan kanannya. Lalu dia membesarkan sedekah itu untuk kalian sebagaimana kalian membesarkan anak kuda, sehinggalah sesuap makanan yang disedekahkan menjadi sebesar bukit Uhud. Wa tasdiqu dhalika fi kitabillahi azza wa jalla. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Hal ini dibenarkan oleh kitabullah sebagaimana firman-Nya, tidakkah mereka mengetahui bahawa Allah jualah yang menerima taubat daripada hamba-hambanya dan menerima sedekah-sedekah, dan firman-Nya, Allah menyusutkan nilai riba dan menyuburkan sedekah-sedekah. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Huraian Al-Imam At-Tirmidzi. Selepas menyebutkan matan hadis di atas, Al-Imam At-Tirmidzi memberikan huraiannya. Pertama, status hadis. Al-Imam Abu Isa At-Tirmidzi berkata, hadis ini bertaraf hasan sahih, yakni taraf hadis yang paling sahih di sisi Al-Imam At-Tirmidzi. Telah diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis-hadis lain yang mirip dengan hadis ini. Kedua, pendirian Ahli Sunnah wal Jamaah. Telah berkata lebih daripada seorang ulama Ahli Sunnah wal Jamaah dalam menerangkan makna hadis ini dan hadis-hadis lain yang mirip dengannya, yang menyebutkan tentang sifat-sifat Allah dan turunnya Tuhan yang maha berkat lagi maha tinggi pada setiap malam ke langit dunia, yang mana mereka semua berkata, qad tathbutu riwayatu fi hadha wa yu'manu biha wa la yutawahham wa la yuqalu kaif. Telah sabit riwayat-riwayat tentang perkara ini dan ia diimani tanpa dibayangkan dan tanpa disebutkan kaifiatnya. Demikianlah yang diriwayatkan daripada Malik bin Anas, Sufyan bin Uyainah dan Abdullah bin Al-Mubarak, yang mana mereka semua berkata terhadap hadis-hadis ini, amiruha bila kaif, lalu ilah ia tanpa menghuraikan kaifiatnya. Dan demikianlah pendapat dan pendirian ulama dari kalangan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Ketiga, pendirian Ahlul Kalam yang sesat. Adapun Al-Jahmiyah, yakni salah satu firqah Ahlul Kalam yang sesat, mereka mengingkari riwayat-riwayat ini dan mereka berkata, hada tashbih, ini tashbih, yakni menyamakan Allah dengan makhluk. Sesungguhnya Allah telah menyebutkan sifat-sifatnya di beberapa tempat di dalam kitabnya, seperti sifat tangan, pendengaran dan penglihatan. Maka Al-Jahmiyah pun menakwilkan ayat-ayat ini, lalu mereka menafsirkannya dengan tafsiran yang tidak pernah dilakukan oleh ulama Ahli Sunnah wal Jamaah. Mereka berkata, Inna Allah lam yakhluqu Adama biyadih, inna ma'na al-yadi hahuna al-quwah. Sesungguhnya Allah tidak menciptakan Adam dengan tangannya. Sesungguhnya makna tangan di sini adalah kekuatan. Keempat, jawapan balas daripada Ahli Sunnah wal Jamaah. Ishaq bin Ibrahim berkata, innama yakunu tashbih idha qala yadun kayadin atau mithlu yadin atau sam'un ka sam'in atau mithlu sam'in. Sesungguhnya tashbih, yakni menyerupakan Allah dengan makhluk, hanya berlaku apabila seseorang berkata tangan Allah benar-benar sama seperti tangan makhluk, atau sifatnya sama seperti sifat tangan makhluk, atau pendengaran Allah benar-benar sama seperti pendengaran makhluk, atau sifatnya sama seperti sifat pendengaran makhluk. فَإِذَا قَالَ سَمْعٌ كَسَمْعٍ أَوْ مِثْلُ سَمْعٍ فَهَذَا التَّشْبِيهِ. Maka apabila seseorang itu berkata pendengaran Allah benar-benar sama seperti pendengaran makhluk, atau sifatnya sama seperti sifat pendengaran makhluk, ini barulah tashbih. Wa amma idza qala kama qala Allah ta'ala yadun wa sam'un wa basarun wa la yaqulu kayf wa la yaqulu mithlu sam'in wa la ka sam'in
fahadha la yakunu tashbiha. Adapun apabila seseorang berkata seperti mana yang Allah Ta'ala sendiri firmankan tentang sifat-sifatnya, iaitu tangan, pendengaran dan penglihatan, tanpa disebutkan kaifiatnya, dan tidak juga berkata sifat pendengaran Allah sama seperti sifat pendengaran makhluk, dan tidak juga berkata pendengaran Allah benar-benar sama seperti pendengaran makhluk, maka ucapan ini tidak menjadi tashbih. Bahwa kama qala Allah Ta'ala fi kitabih, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, laisa kamitslihi syai' wa huwa as-sami'ul basir. Sebaliknya, ia sama seperti firman Allah di dalam kitabnya, tidak ada apa pun yang serupa dengannya, sedang dia maha mendengar lagi maha melihat. Sumber Jami' At-Tirmidzi, Kitab Zakat, bab kelebihan sedekah, hadis nombor 598. Kesimpulan, berdasarkan hadis dan huraian daripada Al-Imam At-Tirmidzi di atas, dapatlah disimpulkan bahawa pertama, Ahlus Sunnah wal Jamaah menetapkan semua sifat yang Allah sebutkan tentang dirinya di dalam Al-Quran dan As-Sunnah dengan maknanya yang zahir, tanpa dihuraikan kaifiat bagi semua sifat tersebut, dan tanpa mentashbihkannya, yakni menyamakannya dengan sifat-sifat makhluk. Maka Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak menganggap ayat-ayat sifat, yakni ayat-ayat yang mengkhabarkan tentang sifat-sifat Allah, sebagai ayat-ayat mutasyabihat yang langsung tidak diketahui maknanya, dan tidak juga menganggapnya sebagai tashbih, yakni penyerupaan dengan makhluk. Sebaliknya, seperti mana yang disebutkan di atas, Ahlus Sunnah wal Jamaah memahami ayat-ayat sifat dengan maknanya yang zahir, tanpa menghuraikan kaifiat bagi semua sifat tersebut, dan tanpa mentashbihkannya dengan sifat-sifat makhluk. Kedua, Ahlus Sunnah wal Jamaah juga tidak melakukan takwilan terhadap ayat-ayat sifat. Sebaliknya, yang melakukan takwilan terhadap ayat-ayat sifat atas alasan untuk mengelakkan daripada tashbih adalah sebahagian ahlul kalam yang sesat, seperti firqah Al-Jahmiyah. Maka terserahlah kepada kebijaksanaan kita untuk memilih mazhab mana yang mahu kita bawa menghadap Allah Ta'ala nanti. Jika mahukan jalan yang paling selamat dan bebas dari perbalahan, pilihlah jalan yang ditempuh oleh para sahabat dan salafus salih, kerana mereka adalah sebaik-baik generasi, yang mana Allah Ta'ala sendiri telah menjamin kebenaran golongan ini melalui firman-Nya, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtada wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Maka jika mereka beriman sebagaimana kalian, yakni para sahabat, telah beriman dengan Al-Quran, sesungguhnya mereka telah mendapat petunjuk. Sebaliknya, jika mereka berpaling daripada pemahaman para sahabat, sesungguhnya mereka pasti kekal dalam neraka. Surah Al-Baqarah ayat 137. Namun, jika tetap tegar mahu memilih jalan takwil kerana telah biasa bertaklid dengan aliran tersebut, terserahlah kepada anda. Wallahu a'lam. La ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.